Hi everyone, so kita akan continue dengan energy cycle method after we have finished dengan algebraic method. So untuk energy cycle method, as you can see here, kita tengok example yang pertama dahulu. Okay, given the following reactants and their enthalpy changes, C2H2 tambah 5 O2 hasilkan CO2 plus H2O. So I nak label this equation as equation 1. So I label equation ini as equation 1. And then I ada carbon tambah oksigen produce CO2. So this one adalah equation kedua. And H2 tambah setengah O2 hasilkan H2O. This one adalah equation yang ke yang ketiga. And then soalan minta calculate the enthalpy change for this reaction. Menggunakan energy cycle method calculate the enthalpy change for this reaction. So dia nak this reaction. So step one identify the target equation. So apakah kita punya target equation? target equation kita adalah uh, I label kat sini target equation 2 C solid tambah dengan H2 gas hasilkan C2 H2 gas so this is the target equation the enthalpy of this target equation entapi ini yang kita nak cari so I akan label this entapi as entapi 4 so this one we need to we need to find so based kepada equation 1 equation 2 dan juga equation 3 construct the energy cycle ataupun build up the energy cycle so macam mana kita nak build so I nak bagi tahu you all make sure Okey, apa-apa sahaja and tapi yang kita nak, kita punya wanted equation sentiasa berada pada bahagian atas sekali. So kita letak wanted equation kita tulis pada bahagian atas. Okey, apa yang kita nak kita tulis pada bahagian atas and then Daripada situ, baru kita akan lukis kita punya arrow of the reaction. Kalau kita tengok dekat sini, As we can see here, kita ada carbon solid. Okay, kita ada carbon solid. So, this carbon solid ada dalam equation yang keberapa? Carbon solid ada dalam equation yang ke? Equation yang kedua. Therefore, based on equation 2, this carbon solid akan undergo reaction dengan oksigen gas so oksigen gas kita lukis atas arrow dia akan undergo reaction dengan oksigen gas to produce CO2 gas. Okay. So that direction untuk carbon solid based on equation 2. So what happen here kat sini kalau you all see dalam wanted equation kita nak 2C. Tapi dalam equation kedua hanya ada 1C sahaja. So that's why equation yang kedua kena darab dengan 2 Bila kita darab equation dengan 2 Therefore entapi pun kena times Times 2 So you label lah entapi kat sini Data H2 Equal to Negative 393.5 Darab dengan 2 Equal to So you dapatlah answers dia Dekat situ you will get Uh, kita akan dapat value dia sebanyak negatif 787 kJ. Alright. So, make sure, okay, I nak pesan, remind you all siap-siap. Make sure you label entapi atas arrow. Entapi peka berapa? Entapi 1, entapi 2, entapi 3, entapi 4. Make sure you label atas arrow. And then make sure you letak nilai entapi tu berapa. Okay, berserta unit dia ok, so settle untuk equation yang kedua, so now kita refer kepada hidrogen dalam wanted equation, untuk hidrogen ok, hidrogen as you can see here, hidrogen ada dalam equation yang ke yang ketiga therefore kita construct ok, reaction untuk hidrogen, so hidrogen gas akan react dengan setengah O2 gas So akan produce H2O liquid So ada H2O liquid di sini So as you can see here uh, Hydrogen dalam equation 3 adalah 1 mol Hydrogen dalam wanted equation pun 1 mol So kita tak payah nak multiply dengan any factor So tulis saja dia punya antapi So delta H3 equal to Negatif 285.9 kj. So, kita dah settle equation ketiga dan equation kedua. So, equation mana yang remain? Equation yang remain sekarang adalah equation yang pertama. As you can see that, equation yang pertama adalah daripada CH, daripada C2H2 okay, menghasilkan 2CO2. Okay, so based kepada equation yang pertama, as you can see daripada C2H2, Okey, akan produce CO2 plus H2. Okey, so kat sini CO2 letaklah plus H2O eh. So, ini based kepada equation yang kedua. So, entapinya adalah delta H equal to negative 1299.6 kJ. So, tak ada multiply dengan effectors dah sebab equation dia uh, sebegit sama eh. Yang ni, aku lupa. Okay. So, equation dia uh, sama saja dengan equation 1. So, times dengan 5 per uh, times pula reaction dia jangan lupa tulis. 5 per 2 O2. Oh, so, kalau kita tengok dekat sini. This is basically energy cycle yang you construct. Okay. Tapi, I nak pesan. This is my reminder pada you. Reminder. Okay. Remember. where is our final destination Okay, so di mana kita punya final destination? Kalau ikut wanted equation, final destination yang kita nak adalah pada C2H2. So, this is our final destination. So, bila kita nak pergi ke arah final destination, arrow mesti semuanya menuju arrow okay must go towards final destination so arrow mesti semua pergi ke arah final destination as you can see our arrow here okay tak bergerak ke arah final destination this arrow dah terbalik so bila this arrow dah terbalik that's why kita kena reverse arrow ini ke arah final destination. So, reversekan your arrow ke arah final desti destination. Macam tu. Okay. So, once you reverse the arrow, that's why entapi now pun akan reverse. Daripada entapi menjadi, daripada awal entapi negatif, now entapi akan jadi positif. Okay. 1299.6 okey. Remember arrow mesti semuanya menuju ke arah final destiny, destination. Okey, arrow tu mesti one way. Semuanya kalau kita tengok untuk karbon pun arrow dia turun ke bawah tapi semuanya akan bergerak ke arah final destination. Hidrogen bersama semuanya ke arah Okey, sehala ke arah final destination. So, make sure arrow kena senjasa ke arah final destination. So, kita dah dapat dah dia ya? energy cycle step kedua. Constructing the energy cycle. So, kita akan dapat markah. So, di mana pun bahagian markahnya. Okey, marksnya. Remember, make sure yang first sekali. Okey, label. And tapi. Okey, add arrow okay label entapi pada arrow sama ada ikutlah data h1 ke data h2 ke data h3 ke okay with correct unit okay so next okay label phase of all reactant and product so make sure you label all the phase ya yeah. Seterusnya, arrow must be all, okay, towards the final destination, okay. This thing antara benda yang you uh, kena take notes, okay, and then you kena make sure you balance, Balance kita punya equation Okay Make sure apa-apa sahaja kita punya equation Okay Kita kena ikut kita punya wanted equation Kalau wanted equation tu kita ada 2 mole So kalau if kita punya uh, Information equation tu tak ada 1 mole Then you kenalah multiply ke bahagi ke Okay Based kepada soalan kita Alright So itu antara yang you kena tahu So kita dah construct kita punya energy cycle. So, now kita nak calculate berapakah value of delta H4. So, delta H4 okay, equal to delta H2 plus dengan delta H3 plus dengan uh, 2, 3, 5. Okay. Plus dengan delta H5. Okey, Tak pun bukan H5 lah. Di atas H1. Saya lupa nak label tadi. So yang ni letak di H1 lah ya. So yang dah kali ni letak data H1. Okey, So plus dengan delta H1 Okey, So delta H4 Equal to Negatif 787 Tambah dengan Negatif 285.9 Negatif Tambah dengan positif 1299.6. So, you dapatlah last kali final answer. Delta H4 equal to positif 226.7 KJ. So, we got the final answer berserta correct unit. Alright. So, now kita move kepada soalan seterusnya. Untuk soalan seterusnya. Using the energy cycle method. Calculate the standard enthalpy change of formation CH4. So soalan dekat sini minta standard enthalpy change formation of CH4. So apa kita perlu buat dekat sini? Define dahulu apakah itu enthalpy change formation of CH4. So kita buat definition delta H0 formation is the heat change. when one more of compound is formed from its element under standard condition 25 degrees Celsius 1 ATM So itu adalah definition bagi entropy change formation. Heat change bila satu mole of compound is formed. So dekat sini kita nak form apa? Okey, kita nak form okey, nak form CH4 so kita nak form CH4. Jadi kita tahu dekat sini ni elemen yang membentuk CH4 adalah karbon dan juga hidrogen. Okey, berapa banyak CH4 kita nak form? 1 mol sahaja berdasarkan definition. So kita buat dia punya equation. So equationnya adalah karbon okey, kejap ya. So karbon solid tambah dengan hidrogen gas Produce CH4 gas CH4 kita nak 1 mol Therefore kita balancekan ni 2H2 Apa yang kita nak cari adalah delta H0F Ok yang ini yang kita nak cari So kita dah construct dah ok Wanted equation So ini adalah kita punya Ok ini adalah kita punya wanted equation Okay, so next dia kata, uh, given that the standard enthalpy change combustion of methane, graphite and hydrogen are negatif uh, 8.50.2, negatif 3.73.4 dan negatif 2.85.7. So, dia hanya bagi enthalpy of combustion untuk methane, graphite dan hydrogen and from there, you kena, uh, you kena construct you punya one third equation energy cycle. So, tak apa, kita tulis dahulu kat sini info yang diberi. So info yang dia beri kat sini adalah delta H not C equal to uh, kejap ya delta H not combustion untuk kejap tu balik delta H not combustion untuk C H4 equal to negatif 890.2 KJ mol negatif 1 and then delta delta H not C untuk karbon grafit equal to negatif 393.4 kJ mol negatif 1 dan delta H not C untuk hidrogen equal to negatif 285.7 kJ mol negatif 1. So in order to construct our energy cycle, kita kena tahu dahulu apakah chemical equation bagi combustion CH4 rapat dengan H2. So kita construct dahulu untuk CH4 kita tahu define. Okay, apa define dulu entah combustion delta H not C. Okay, is the heat release. When 1 mole of substance burned in excess oxygen under standard condition 25 degree Celsius, 1 ATM. So that's the definition for enthalpy of combustion. So dekat sini, you dah tahu dah, satu mole substance yang terbakar, kalau enthalpy combustion of CH4, maksudnya satu mole CH4 lah yang terbakar ya. Yeah. So CH4 gas, bila burn dalam oxygen gas, so akan produce CO2 gas plus dengan H2O liquid. So CH4 si kita nak satu mol, so kita balancekan equation tersebut. So bila kita balancekan, kita akan dapat 2 O2 ha uh, dan juga uh, 2 H2O. So now kita dia punya enthalpy combustion sebanyak tu ya. Yeah? So kita buat pula chemical equation untuk graphite. Graphite kita tahu adalah solid. So carbon solid Okey, bila react dengan oksigen gas, burn in oksigen gas, so akan produce CO2 gas. Okey, this equation dah balance. Okey, carbon satu mol semuanya ha, dah balance. So, apakah untuk hydrogen gas? So, hydrogen gas burn in excess oxygen gas akan produce H2O liquid. Okay. So, hydrogen gas kena satu mol. Therefore, kat sini adalah setengah dia punya nilai. So, kita dah dapat dah kita punya combustion equation. So, once you dah dapat dah this equation, baru boleh construct kita punya energy cycle. So, mari kita construct kita punya energy cycle. So, let's construct. Okay, kita construct dekat sebelah ya. So, kita construct dekat sini. Wanted equation duduk kat bahagian atas. So, kita tahu wanted equation kita carbon solid tambah dengan 2 H2 gas produce C CH4 gas. So this one ada entapi yang kita nak delta H not F. Okay. Yang kita nak cari. So now kalau kita tengok untuk carbon. Okay, kita tulis reaksi untuk karbon. Untuk karbon duduk pada equation yang kedua. I label lah ya. Ini delta H1, delta H2, delta H3. It's mean yang ni equation 1, ini equation 2, ini adalah equation 3. Okey. So, karbon duduk pada equation yang ke yang kedua. So, kita construct daripada karbon. Okey react dengan O2 kat sini so dia akan produce CO2 gas di situ, ok so kita tengok dia punya nilai, tak payah multiply by any factor so entapinya nya sama dengan negatif 393.4 KJ Okay. Tak payah letak KJ mol sebab apa? Sebab uh, ada compound yang react dalam ni bukannya untuk satu mol Letak KJ saja. So next tengok pula hidrogen. Untuk hidrogen. Hidrogen berada pada equation yang ketiga. So kalau equation ketiga, dia tulis kat situ hidrogen react dengan setengah O2. Setengah O2 gas akan produce H2O liquid okay tapi as you can see here dalam wanted equation kita nilai hidrogennya adalah 2 mol that's why equation yang ketiga kena darab dengan 2 so make sure equation ketiga darab dengan 2 so dia akan jadi dekat sini O2 sahaja dia darab dengan 2 so akan produce 2 H2O Okay. So, now CO2 plus 2H2O. Kita tahu CO2 plus 2H2O berada pada equation yang per pertama. Okay. So, equation yang pertama. So, therefore... CO2 tambah H2O, final destination kita adalah CH4. Therefore, kita boleh lukis CO2 tambah H2O, 2H2O, kita akan pergi ke arah final destination CH4. As you can see here, kalau equation yang pertama, equation yang pertama daripada CH4, produce CO2 tambah water. So, nilai dia negatif 890. Sekarang, kita akan reversekan that equation. So, reversekan equation tersebut, that's why nilai n tapi akan jadi reverse so that's why delta h 1 uh, one dekat sini equal to positif 890.2 0.2k kj K. okey so kita dapat dah kita punya uh, kita punya equation kat sini 2, oh, 2 ya yeah. jangan lupa tulis so dapatlah kita punya Uh, construct energy cycle. So, dapat dah energy cycle kita untuk this wanted equation. Untuk example yang ke dua. So, kita buat calculation delta H not F equal to delta H2 tambah dengan delta H3. So, I belum label lagi delta H3 eh. Make sure you label eh. Ni delta H3 equal to negatif 285 0.7 darab dengan 2 So dapat Negatif 5.71 0.4 KJ okay. Tambah dengan delta H1 Equal to Negatif 3.93.4 Tambah dengan Negatif 5.71.4 Tambah dengan positif 0.2 So dapatlah delta h not f equal to Negatif 74.6 Unit mesti KJ mol negatif 1 Sebab kita minta standard entropy of a formation Which is for 1 mol So kita dapatlah uh, nilai ent, uh, standard entropy formation Yang kita nak cari untuk that wanted equation. So kita pergi soalan seterusnya sekejap lagi. Okay, so let's see next soalan. So soalan seterusnya. Oh, dah tak ada dah soalan seterusnya. Therefore, kita masuk kepada uh, page 32. Untuk page 32. As you can see here. Okay. Dia melibatkan dissolution. Macam I beritahu pada kelas-kelas sebelum. Ni dissolution sebenarnya adalah satu proses. Satu proses di mana solid kita ataupun solid kita dissolve in water. Okey, water tu adalah solvent lah untuk produce uh, ion. Okey. Maksudnya ini adalah proses dissolving the solute dalam kita punya solvent. Itu yang kita panggil sebagai dissolution, dissolve to form solution. Okey. So, dissolution is a process by which an ionic solid form a solution in a solvent. So, macam mana proses dissolution tersebut? Kita tahu water molecules, polar molecules and most ionic crystals are soluble in water. So, proses dissolution ini ada dua step. Step yang pertama, okay, first sekali kalau kita tengok ionic solid. Saya ambil contoh paling mudah, kita ambil kita punya garam, NaCl. So, NaCl sekarang, ionic solid. Okey, I lukis NaCl. So, dia ada dalam ni, uh, N, apa, Na, NaCl atom lah dalam tu, ya. Kejap, eh. So, dia adalah dia punya atom-atom kat sini, Molekul NaCl dalam dia punya lattice. Okey, so nak ini yang kita punya ionic solid okay so what happened here step yang pertama adalah di sebelum uh, dia dissolve dalam water apa yang terjadi pada ionic solid ini adalah ionic solid ini akan undergo step 1 dahulu so step 1 nya adalah in order to dissolve in water kita kena break the bond between the ionic solid so you kena break bond okay in the lattice Okay. Lattice ni maksudnya structure of the ionic solid lah. Kalau you tengok eh, structure dia sebenarnya macam ni. Na plus. Lepas tu dia ada Cm minus. Lepas tu dia attach dengan another Cm minus. Na plus. Okay, so ini ini adalah lattice ataupun kita panggil uh, structure ataupun cerucuk ataupun Uh, cerucuk ke uh, ataupun macam bangunan lah ya dia ada dia punya structure pembinaan dia okey so ini adalah lattice bagi kita punya ionic solid okey so step pertama sentiasa kita kena break the lattice Okay. So kita kena pecahkan the lattice ini dulu Kalau kita tak pecahkan lattice ni Macam mana lattice ni nak Nak react dengan water molecule So that's why kita kena pecahkan lattice ni dulu So nak pecahkan the lattice Kita kena break bond in the lattice So step pertama kita break bond Okay break bond between the uh, Break bond uh, dalam ionic solid tu So bila you once you break uh, the bond Okay so you akan produce Na plus Gas plus dengan C L minus gas. As you can see, step pertama, ions in the solid crystal can be separated from each other and converted to gases ion. So, daripada yang ini, kita akan break the bond between them. Break, break the bond, break the bond, break the bond. Okay, between them. So, kita akan produce any plus gas ion dan juga Cl minus ion. So, this process untuk breaking the bond, okay, sentiasa absorb. Dia akan absorb energy. Okay, this process akan absorb energy. Okay So bila this process absorb energy, that's why enthalpy dia okay always positive. So bila you nak break the bond you kena absorb energy kan, so that's why enthalpy dia always positive. So kita panggil step 1 ni enthalpy ni adalah enthalpy dia H lattice dissociation energy. Okay Okay. So, lattice dissociation energy ataupun delta H L dot E. L D dot E. Okay. Lattice dissociation energy adalah di mana proses yang kita absorb uh, the energy to break the bond in the crystal lattice structure of ionic solid to produce gases ion. It means phase dia berubah daripada solid ke gases ion. So now, bila dah dapat gases ion, once dah dapat gases ion, barulah ya, this gases ion, okay, akan dissolve dalam kita punya solvent. So barulah dia akan dissolve dalam solvent. Okay, so solvent kita kat sini adalah water. So once this gaseous ion dissolve dalam solvent, barulah dia akan menjadi phase nya aqueous. Therefore kita akan dapat dekat sini Na plus aqueous tambah dengan Cl minus aqueous. So, you dapatlah kat sini eh. Fasenya adalah aqueous. Kita tahu something yang dissolve dalam water. Last kali mesti fasenya akan jadi aqueous. Alright. So, you dapatlah fasenya aqueous dekat situ. So, ini adalah step yang ke... Step yang kedua. So, daripada gases ion bertukar jadi aqueous ion. So, as you can see here. Na plus gas bertukar jadi Na plus aqueous. Cl minus gas akan bertukar jadi... Ah, Cl minus aqueous So this process step yang kedua ini kita panggil Entropy of high hydration So ini entropy hydration lah ya Entropy hydration of Na plus So yang ini adalah entalpy hydration of Cl minus. Kalau you lupa definition entalpy of hydration, so you boleh pergi balik tengok page defi definition. Apakah itu entalpy hydration? Tapi kita tahulah entalpy hydration daripada gases ion. Okay, bertukar menjadi aqueous aqueous ion once dia hydrated in water. Okay, so itu adalah secara brief view-nya. Okay, apakah itu proses dissolution? So, kalau you tengok example, uh, example pula, kalau you tengok uh, description yang diberi dalam you punya nota, dia cakap when an, when an ionic compound dissolve in water, the negative end of the water molecule, maksudnya sekarang ni ozigen yang negatif tu, dia akan attract ataupun attach pada Na+. Plus. Manakala pula uh, hidrogen yang membawa partial positive charge akan attract kepada uh, Cl- ion lah. So, bila dia orang attract pada this positive and negative ion, water attract kepada positive and negative ion ni. So, that's why that that ion iaitu Na+, dengan Cl- boleh dissolve dalam air. Okay. So, nak kita pergi page seterusnya. So, next page-nya adalah lattice energy. Okey, ataupun lattice dissociation. So, kita ada dua jenis lattice, ya. Yang pertama sekali adalah lattice dissociation energy. Yang I ajar pada you tadi, di mana kita kena absorb the heat to break the bond. Okey. So, as you can see here, kita tengok dahulu lattice dissociation energy. So, lattice dissociation energy, ya, adalah the energy required to completely separate... One mole of a solid ionic compound into its gases ion, okay? So sekejap ya? Ya, ayah ya, saya. Ya betul. Sorry. Boleh, boleh, boleh. Pukul satu satu setengah kan? Ah boleh, boleh, boleh. Okay, bye. Okay. Okay, so like I cakap tadi, itu adalah lattice dissociation energy yang di mana kita kena absorb the energy, okay, absorb the heat, sorry, kita kena absorb the heat, okay, to break the bond between the ionic crystal lattice layer. So, uh, definition dia, the energy required to completely separate one mole of a solid ionic compound to its gaseous ion. So, daripada Na solid, contoh yang I bagi tadi, dia akan menjadi Na plus gaseous tambah Cl minus ion gaseous. So, positifnya uh, positifnya pula n tapi lattice adalah positif 771 kg mol negatif 1 so dia punya delta h not lde lah ya yeah. and then ada satu lagi lattice energy yang you kena tahu okey tadi kita absorb energy so nak analyze lattice energy adalah bila energy is released So energy release ni adalah bila one mole of solid ionic compound is formed from its constituent gases ion. Kalau tadi lattice dissociation daripada solid ke gases ion, so now untuk lattice energy sahaja daripada gases ion membentuk solid. So dia kalau daripada gases ion untuk membentuk solid, I beritahu pada you all dulu kan. Kalau formation of bond sentiasa release heat ataupun release energy. So daripada gases ion nak membentuk semula bond uh, supaya untuk uh, membentuk semula solid so kita kena release energy so the energy release bila one mole of solid ionic compound terbentuk so uh, lattice energy value dia sentiasa negatif so make sure you dapat differentiate antara lattice energy dan juga lattice dissociation energy Okay, as you can see dekat bawah ni boleh nampak kan Contoh dia kalau lattice energy daripada gases ion formation a uh, ionic solid. So nilai dia negatif 271 negatif. Tapi once daripada ionic solid nak hasilkan semula gases ion you need to break the bond. That's why you absorb the the energy. Okay, you absorb the heat. Okay. So the amount of lattice remain but sign dia sahaja yang ber, berubah. So now kita pergi kepada contoh Okey, contoh dekat sini okey dissolution process bila kita nak construct kita punya uh, apa energy cycle untuk proses dissolution okey kita akan sentiasa bermain dengan entapi solution entapi lattice lattice energy dan juga enthalpy of hydration so kalau you nampak tiga adik-beradik ni solution, hydration dengan lattice so maksudnya di situ itu adalah proses dissolution mereka sentiasa bersama sama ada soalan boleh tanya determine enthalpy solution given lattice dan juga hydration ataupun uh, determine lattice given hydration solution ataupun determine hydration entapi given entapi solution and dengan lattice okey so bila you nampak ketiga-tiga ni okey ketiga-tiga entapi ini together so maksudnya itu adalah dissolution process so dia ada dua step step pertama macam ai beritahu tadi tadilah step pertama adalah breaking of the ionic lattice untuk produce gases uh, ion yang ini energy absorb lah ya sebab melibatkan uh, breaking of the bond So ini step yang pertama Okey. So step yang keduanya adalah bila ion gases ion kita undergo hydration dengan solvent which is water molecule untuk hasil gas ion. So ini adalah step yang ke step yang kedua dah ya. Ini step yang kedua. Okay. So now apa yang kita nak produce kalau kita tahu kalau atas ni okey ini adalah entalpy solution yang directly way okey way direct daripada solid terus bertukar jadi aqueous itu adalah entalpy so solution. So bila kita nak construct this solution process okey so inilah caranya entalpy solution kena berada di bahagian atas So, yang di bawah tu adalah lattice dan juga high hydration. Make sure arrow dia sentiasa menuju ke arah final destination. So, this is our final destination iaitu M plus, plus CL min, uh, X minus aqueous. Okay. Final destination kita kena sentiasa face aqueous. Alright. So, I nak bagi contoh pada you. Katakan NACL tadi. NACL tadi. So now, construct dissolution process untuk NaCl. So kalau kita nak construct dissolution process untuk NaCl, kita tahu kita ada NaCl solid. Okay. So uh, dia akan pergi kalau direct way, direct way route yang pertama eh, entropy solution. Okay. So dia terus hasilkan kita punya final product iaitu Na plus equals tambah dengan Cl minus ekos. Okey. Kalau ikut dia punya step, step pertamanya adalah NaCl okey akan undergo breaking of the ionic lattice. So dia akan undergo dekat sini dia akan undergo apa uh, data delta H lattice dissociation. Yang nilai dia sentiasa positive value. Okay. So, dia akan hasilkan Na plus gases ion tambah dengan Cl minus gases ion. So, daripada gases ion ni akan masuk step kedua je iaitu undergo hydration. So, Na plus gases ion undergo hydration. Okay, kat sini end hydration. Delta H hydration Na plus. And then Cl minus ion juga gases ni undergo hydration untuk hasilkan Cl minus aqueous. So, Delta H hydration CL minus. Ini step kedua. So, kita dah construct dah kita punya. NaCl dissolution process. So, ada soalan yang student tanya. Madam, kenapa atas uh, arrow di sini, nampak tak ni? Dia letak negative delta H lattice. Okay. Kenapa? Okay. As you can see here. Okay. Soalan kadang-kadang bagi pada you delta h lattice kita tahu delta h lattice nilai dia sentiasa negatif katakanlah ya delta h lattice nilai dia adalah negatif 10 okey negatif 10 kJ kita tahu kalau delta h lattice prosesnya adalah daripada gases ion bertukar menjadi solid Okey, itu dia punya proses penukaran phase daripada gases ion ke solid. Tapi as you can see here, daripada kita punya energy cycle, kita nak daripada solid okey kepada gases ion. So, bila kita nak daripada solid ke gases ion, that's why okey, that's why okay, kita kena ubah the the sign. Okey, kita nak we want kita nak daripada solid ke gases ion okey sebab kita nak delta h lattice dissociation energy. So bila delta H lattice dissociation energy yang kita nak kat situ so delta H lattice dissociation energy equal to negative delta H lattice. Okay so kita dapatlah dekat sini negatif darab dengan negatif 10 so dapatlah nilai positif 10 kJ. Okay. So kita tahulah delta H lattice dissociation kat situ nilai dia akan jadi positif. Like I said daripada solid ke gas nilai lattice-nya sentiasa positif. Alright. So I dah explain dah pada you di situ. So next uh, ki, uh, ini dia bagi example pada you lah. Example dissolution of NaCl macam I tunjuk tadi itulah ya. Yeah. So now uh, kita pergi seterusnya kepada example yang pertama based on the data given below. Data H0 hydration Na negatif 390. Data H0 hydration Cl minus, negatif 380. Data H0 solution and ACL. You nampak tak? Dia ada hydration, dia ada solution. So, dekat sini, bila kita nampak je adik-beradik ni, kita dah tahulah ini tentang dissolution process. So, construct the energy cycle diagram to represent the dissolution of NaCl. So, kita construct lah ya. So, mari kita construct. Kita tahu kat sini. Kejap ya. So kita tahu NaCl solid, okey. So akan hasilkan Na+ plus equals dekat bagi atas sentiasa kena entalpy solution Cl- minus equals. So entalpy solution NaCl dia dah bagi so delta H solution equal to positif 6. Okey. KJ mu negatif 1 Jangan lupa label And then kita pergi kepada lattice dissociation energy So dekat sini lattice dissociation So delta H Lattice Dissociation Energy Okay Na plus gas Tambah dengan Cl minus gas So daripada situ baru Na plus gas ke Na plus aqueous Cl minus gas ke Cl minus aqueous So yang ni entapi hydration So dia dah bagi Letter H hydration Equal to negative 390 Kj mol negative 1 dan hydration Cl minus equal to negative KJ okay, mu negatif 1. So, kita dapatlah markah untuk constructing dissolution uh, process bagi NaCl. So, now dia minta calculate the lattice energy of NaCl. So, dekat situ sebenarnya dia minta soalan ini lattice dissociation energy. So, uh, kita buatlah ya. Uh, kita buat calculations. Okay. So, kita buat calculations dekat situ. Kejap. So, kita buat calculations. Sabar. Uh, so data kita tahu eh, dia ada uh, apa? equal uh, uh entapi yang di atas akan equal kepada hasil tambah entapi yang di bawah kesemuanya. So data H solution, okay, root pertama, okay, akan equal tu hasil tambah kesemua root yang sebelum, -sebelum ni. Ayah ajar you kan before this. Kalau A, okay, untuk hasilkan B, okay, ini data H satu, okay, A ke X, X ke B. Ini data H2, data H3. Saya ajar kan? Data H1 equal to data H2 tambah dengan data H3. Okay. Sum of entapi yang di bagian atas ni akan sama dengan hasil tambah sum of entapi yang di bawah. Okay. So, sama juga macam ni. Data H solution equal to data H lattice dissociation energy tambah dengan data H hydrations of Na plus Tambah dengan delta H hydration of Cm minus. So, yang ini kita akan dapat satu markah kat situ. So, next kita masukkan nilai. Solution dia bagi pada U adalah 6. Okey. 6 equal to. 6 uh, unit you letak ya. 6 Kg mole negatif 1. So, 6 Kg mole negatif 1. Sama dengan benda yang kita nak cari. Okey, tambah hydration NA negatif 390 KJ mol negatif 1 tambah CM minus negatif 380 KJ mol negatif 1. So kita buatlah calculation matematik Another other one mark untuk substitution. So data HLDE So kita akan dapat lah ya yeah, Positif 776 KJ mol negatif 1 Okey. So kita dapatlah nilai dia dekat situ berapa. Alright, senang je kan? Tak susah pun. So now kita pergi example yang kedua. So example yang kedua Based on the data given in table 1 Construct an energy cycle diagram For dissolution of lithium chloride So soalan ni sebenarnya dia minta construct ni Soalan ni tak habis eh Soalan dia A dia minta construct Lepas tu dia minta cari entapi solution So kita construct dahulu Nampak tak dia bagi lattice energy Dia bagi dissolution Okay, hydration Li plus uh, energy of LICL dia bagi and then dissolution of LICL dissolution of LICL hmm, negatif 77 dekat situ Okay. Uh, the solution of LICL tu adalah entapi solution lah ya yeah? untuk LICL. So soalan dia minta construct. So dia tak minta you calculate. So dia dah bagi dah semuanya. Ada soalan dia minta pada you untuk uh, dia minta pada you untuk construct and then cari entapi solution. Okay entapi solution tu dissolution lah ya. Yeah? So dissolution dekat sini. Dissolution dekat sini. Okay. Ini refer kepada delta H not solution. Alright. So dia bagi hydration. So mari kita construct. So LiCl kita tahu adalah solid. So LiCl solid. Okay. And tapi solution bagi atas. So dia akan hasilkan Li plus equals tambah dengan Cl minus equals. Okay. So ini adalah delta H not solution kita. Value dia sama dengan negatif tujuh tujuh. KJ mol negatif 1. So kita konsep sebab tu masuk lattice dissociation. So kita pergi ke sini. Hasilkan Li plus gas tambah dengan Cl minus gases ion. <coughs> so kita kat sini kita tahu adalah delta H lattice dissociation energy. So delta H lattice dissociation energy dekat sini akan equal kepada negatif delta H lattice. Kalau you nampak pada soalan, soalan bagi pada you nilai delta H lattice ni adalah negatif. So, kita tahu itu bukannya lattice dissociation energy. Itu adalah enthalpy ataupun lattice energy sahaja. Maksudnya, yang ini, yang ini, nilai ini adalah untuk daripada gas, ion, okay, pergi ke solid. So, that's why kita nak daripada solid ke gases ion. Sebab itu, kita kena letak formula dia negatif delta H lattice. So, kita letak formula negatif delta H lattice negatif negatif 846 so nilai dekat sini adalah lattice dissociation energy LDE positif 846 kJ mol negatif 1 Okay. So jangan salah eh, ya. kat situ nilai dia kena positif I pesan kan, LDE sentiasa positif So na, I dapat gas, aqueous, air minus gas kepada aqueous So label lah ya, so delta H hydration Food Negatif 510 Kg mula dari 1 Data H hydration yang ini Negatif 413 Kg mula negatif 1 Okay, so you dah construct lah ya yeah? Uh, you punya uh, Dissolution process Untuk lithium chloride So thank you so much everyone I rasa I berhenti setakat ini sahaja uh, Untuk tutorial for today.